Kerajaan mengiktiraf cyber games atau e-sukan sebagai industri baharu dalam menjana pendapatan negara. Menurut Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak, usaha tersebut sejajar perkembangan industri tersebut dan ia menjadi bukti kerajaan mendengar denyut nadi rakyat terutama anak muda. Malah e-sukan jelasnya mempunyai potensi besar di peringkat antarabangsa sehingga diangkat sebagai kategori baharu sukan Asia di Indonesia tahun ini. Saya sebagai Perdana Menteri, saya selalu kata bahawa kita mesti mendengar ataupun kita mesti merasai denyut nadi rakyat. We must feel the pulse of the people. For that reason, I believe as a government, we must be the government that cares for the young people. We must be the government who understand the language of the young people. And we must be the government, a government that will serve the needs and aspiration of the young people. Sama ada kita menyediakan mereka untuk masa depan negara. Ketika berucap merasmikan Malaysia Cyber Games 2018, MGC18 edisi kedua di PWTC, Perdana Menteri juga bersetuju MGC sebagai pertubuhan yang akan mewakili komuniti e-sukan negara. Perdana Menteri turut menyaksikan pengiktirafan MCG18 oleh Malaysia Book of Record sebagai penganjuran permainan video terbesar di negara ini yang mempertandingkan 9 permainan video melibatkan 2,062 peserta.